Pagi saya ucapkan kepada semua dan uh, selamat balik ke USM. Uh, ini barangkali merupakan kuliah pertama untuk semua orang dan saya tengok ada banyak wajah yang uh, lama, lama lah bukan sangat lama tapi semester depan <coughs> lepas tu ada ambil uh, geografi fizikal. Ha, bagus. Jadi khusus itu merupakan uh, satu lanjutan daripada geografi fizikal ha lebih tinggi sikit jadi sebab itu ada prasyarat kan ha? Okay, um saya haraplah kursus itu boleh jadi sesuatu yang sangat menarik uh, yang mungkin berbeza sedikit daripada kursus lain saya sering dengar pelajar kata oh banyak kursus geografi sangat boring ha duduk, diam, ha dengar saja sampai mau tidur. Ha, saya akan cuba ha, membuat dia ha, lebih menarik. Um okey. Nama khusus adalah iklim dan cuaca. Iklim dan cuaca. Tapi adakah pernah kita uh, sepanjang ini memikirkan tentang iklim dan cuaca? Ha? Kenapa perlu kita belajar tentang iklim dan cuaca? Saya akan tanya ha, beberapa orang untuk memberi sedikit balasan sebelum kita mula. Saudari, kenapa anda mau belajar tentang iklim dan cuaca? Adakah semata-mata untuk memenuhi syarat ataupun dapat 3 kredit saja supaya kita boleh grad nah? Ha? Oh, dia dia berminat tentang fenomena macam mana fenomena cuaca itu berlaku. Bukan setakat untuk dapat tiga kredit dapat A saja memang sasaran dia. Saya harap semua oranglah boleh dapat makan yang baik kan, ha? Bagi orang lain macam mana? Ha? kenapa kita perlu mem mempelajari cuaca dan iklim? Sedangkan di Malaysia itu cuaca dan iklim tak berubah. Setiap hari sama saja. Ha, bukan macam di luar negara ha di luar negara kita ada empat musim kan dan uh, di luar negara macam di negara yang sejuk seringkali kita kena memikirkan tentang iklim setiap hari kalau tidak hari esok aktiviti kita akan terganggu kalau kita tak tahu sebab itu sebelum tidur sebelum tidur malam-malam ada newsah ha, dalam tu orang akan memberi perhatian ha, kepada ramalan cuaca esok sebab kalau ramalan cuaca esok tu salji, kita kena pakai baju tebal. Kita akan mengambil tindakan macam kalau saya pakai kereta roda saya kena pakai rantai. tau. Kalau tak pakai rantai tu mesti sangkut dalam salji. So macam-macam kita kena ambil tindakan. Kalau terlampau panas apa kena buat macam-macam. Tapi di Malaysia itu kita sering tidak tidak peduli tentang ramalan. Cuma hujan atau tak hujan saja. Kecuali kalau kita ada rancang aktiviti ya. Bila kita rancang aktiviti macam senam robek ke ataupun lawatan ke, kita akan sangat bimbanglah tentang cuaca itu. YDP baru datang, sila masuk. Okay. Sebenarnya ada banyak sebab-sebab kenapa kita perlu mementingkan tentang cuaca dan iklim. Bila kita lihat sini, saya boleh kata salah satu perkara sangat penting yang ramalan cuaca. Ha, Uh, ada perkara, fenomena global warming Pemanasan global yang mempengaruhi semua orang Dan lain-lain Dan uh, cuba kita bincangkan sedikit Sebab-sebab kenapa mempelajari uh, bidang iklim itu sangat penting uh, Bagi saya dan juga bagi ramai orang uh, Satu ialah pengaruh iklim adalah menyeluruh uh, Kesan dia adalah global Sebab apa? Sebab kalau kita ada bencana macam siklon ataupun bencana gempa bumi dia hanya mempengaruhi satu kawasan tertentu betul kan katakan sekarang Sumatera ada gempa bumi Sumatera saja yang kena ha lebih-lebihnya kalau ada tsunami pun tempat-tempat yang dekat saja mungkin Malaysia ha mungkin Thailand akan terkena jika gempa bumi berlaku di Sumatera ataupun kalau hujan asid tempat tertentu ha Ataupun kebakaran Banjir Semua itu adalah fokus kepada lokasi yang terhad Tetapi kalau pemanasan global itu berlaku Dia akan mempengaruhi seluruh bumi Kita tidak boleh lari dari uh, Pemanasan global Kalau suhu semakin panas Kita pergi kutub utara Kita pergi kutub selatan Katulis semua terkena ha? Semua orang tidak boleh lari Sebab semua tempat akan mendapat Pengaruh dia Itulah sebab dia sangat penting yang kita perlu belajar ha, tentang uh, iklim itu. Nombor dua, pengetahuan tentang iklim itu memang sangat penting sebab kalau kita tak faham iklim itu, kita boleh salah guna. Misalnya kita tanam pertanian itu kita mengusahakan di tempat yang tidak sesuai. Tanaman kita kita akan rosak uh, ataupun kita uh, membina rumah yang tidak sesuai untuk satu tempat yang tertentu. Uh, maka kita akan rugi, ya. kita akan guna banyak tenaga untuk uh, aircon ataupun pemanasan itu akan membawa kesan-kesan negatif seterusnya uh, kalau kita lihat satu lagi ialah dari segi spesies uh, pemupusan dia uh, kalau kita tak faham tentang iklim maka ini akan membawa kepada banyak pemupusan perubahan iklim itu macam sekarang uh, menjadi semakin panas, spesies yang telah adaptasi di tempat sejuk itu dia tak boleh hidup lah. Macam sekarang satu yang sangat-sangat terancam itu pola bear. Pola bear sebab semakin panas dia perlukan sangat sejuk, dia akan pupus. Ha? Bukan sahaja semakin panas, makanan dia pun semakin kurang, dia akan pupus. So banyak perkara berlaku ha, disebabkan ini dan pemupusan itu tidak baik sebab semakin kurang spesies ini akan Secara tidak langsung akan mempengaruhi manusia sebab manusia banyak bergantung kepada spesies-spesies uh, lain juga. Satu lagi perkara kalau kita belajar sejarah ada kawan-kawan kita major atau minor dalam sejarah kita taulah kan banyak temadun manusia dia naik dia jatuh ada satu sebab yang penting memanglah sebab-sebab manusia itu peperangan berlaku uh, dia boleh naik boleh turun macam itu kan tapi dari segi sejarah kita lihat banyak tamadun sudah naik disebabkan iklim adalah baik. Bila iklim adalah baik macam Mesopotamia, macam uh, di uh, lembah Indus, lembah di China dan sebagainya. Bila pertanian baik, uh, iklim baik, pertanian adalah baik, ada banyak tanaman boleh diusahakan, banyak makanan boleh diusahakan, boleh diproduce. Sebab itu dia boleh menyokong populasi yang lebih besar. Uh, bila banyak makanan Tentera pun boleh ha, banyak semakin, ha, kuatlah kan. Tetapi sekiranya ada kemarau, tak cukup makanan, macam mana lawan, nak lawan lagi? Ha? Tentera pun akan merosot, ha? so dia akan runtuh. Sebenarnya dalam uh, arkeologi, kalau kita belajar arkeologi, kita akan tahu banyak tamadun itu, bandar-bandar uh, besar ditinggal begitu sahaja disebabkan air sudah tak ada, kemarau besar berlaku, bandar itu tidak dapat menyokong penduduk lagi sebab tak ada air. Mereka terpaksa pindah. Ha. Tak ada makanan, tak ada air, tak ada makanan lah. Terpaksa pindah ke tempat lain. So, bandar banyak ha, telah uh, ditinggalkan. Iklim penting memang sekali untuk pertanian. Iklim tak sesuai, di gurun itu macam mana nak tanam anggur pula. Ha? Kutuk macam mana nak tanam pisang pula. Ha? padi lain-lain itu memerlukan iklim yang baik. Tak ada makanan, manusia pun tak ada lah kan. So sebab itu iklim memang sangat penting ha untuk pertanian. Dan kita akan memberi satu kuliah khusus kepada bagaimana iklim itu mempengaruhi pertanian. Dalam mungkin salah satu kuliah nanti. Seterusnya satu lagi sebab kenapa kita perlu ha memahami dan mengkaji tentang iklim ialah iklim sangat penting untuk seni bina. Dan juga saya akan memberi satu fokus, satu kuliah khas tentang bagaimana seni bina dipengaruhi oleh cuaca dan iklim. Kalau kita membina rumah yang tidak sesuai, memang tidak selesa dan panas dan juga berbahaya. Pengudaraan yang tidak baik itu boleh membawa kepada kesihatan yang tidak baik. Nah, boleh mempengaruhi kanak-kanak dan sebagainya. Iklim sangat penting sebagai sumber. Ha kalau kita memahami tentang iklim, kita boleh memaksimumkan sumber-sumber ini seperti hutan, air, ha hujan, tanah, sungai, tasik, semua itu adalah secara langsung atau tidak kita dapat daripada iklim. So sumber itu harus kita maksimumkan. Padahal yang sama iklim boleh jadi ha sesuatu yang sangat penting ha. Uh, untuk masa depan, terutama sekali kita manusia pada hari ini masih banyak bergantung kepada bahan api fosil, ha, itu petroleum, uh, arang batu, gas uh, dan macam-macam diesel dan macam-macam. Dan kita tahu bahan-bahan api fosil itu adalah tidak baik untuk alam sekitar sebab membawa banyak pencemaran. Dan saya akan memberi satu fokus satu kuliah dalam pencemaran, ha, bagaimana pencemaran mempengaruhi iklim. So masa depan tenaga suria. Tenaga suria datang dari mana? Datang dari matahari kan. So matahari itu salah satu kita akan belajar sebagai satu perkara yang menggerakkan iklim. So tenaga suria, tenaga angin semua itu adalah tenaga berasal dari iklim. Ramalan cuaca sangat penting. Ha? Kalau tidak ada ramalan cuaca yang baik, uh, ini akan membawa maut kepada ramai orang. Sebagai contoh, dalam tahun 70-an ada dua siklon yang besar. yang yang besar berlaku, satu di Bangladesh, satu di Amerika. Di Amerika, dua-dua pun intensiti keamatan yang sama. Kuat kekuatan sama. Tetapi di Amerika, siklon yang berlaku di Amerika hanya membunuh tak sampai 50 orang. Tetapi di Bangladesh, siklon itu membunuh lebih daripada 100 ribu orang. Kenapa? Kenapa? Sebab di Bangladesh tidak ada ramalan, tidak ada warning, tidak ada amaran diberikan, tidak ada bahan-bahan uh, ataupun uh, peralatan pemindahan yang cekap berbanding dengan di Amerika. Amerika sebelum Siklon datang sudah kesan dalam satelit dan amaran telah diberikan dan ramai orang telah dipindahkan daripada tempat di mana laluan uh, Siklon itu berlaku. Sebab itu hanya uh, sebilangan kecil sahaja yang mati. Kemudian uh, perubahan iklim membawa kepada kehilangan kesuburan tanah dan juga boleh menyebabkan banyak bahan kimia berbahaya berlaku. Misalnya sisa racun dan sebagainya. Dan ini adalah tidak baik kalau kita tidak faham tentang iklim. Kita harus faham dan juga mengelakkan daripada bahaya ini. Selain itu, sebelah situ mempamerkan iklim sebagai sumber pelancongan. Ha? Malaysia ialah satu destinasi pelancongan yang sangat besar di dunia. Saya tak boleh kata dia Malaysia nombor satu, tetapi sekurang-kurangnya top 10 lah Malaysia is one of the top 10 destination ya in the world. Kenapa pelancong suka datang ke Malaysia? Sebab kita ada matahari sepanjang tahun. Ha? Masa saya buat PhD dekat London lah, matahari itu merupakan satu sumber yang sangat jarang berlaku setiap hari mendung, mendung, hujan saja. So, bila matahari terbit saja, pensyarah akan kata, semua orang keluar dari Dewan Kuliah, keluar Padang, duduk kat Padang itu. Kita adakan kuliah di Padang. Sebab sinaran matahari jarang-jarang dia jumpa. Tapi di Malaysia itu sangat bertuah. Every day kita ada dan pelancong suka datang pergi jemur badan saja. Ha, Pak, Pak Ha. Walaupun selain daripada itu memang ada juga lah. Ha, banyak sebab-sebab uh, lain Kita juga mempelajari tentang gas-gas dalam atmosfera Adakah gas sangat penting untuk kita? Memanglah kan tak ada oksigen boleh mati tau Ataupun karbon dioksida semakin tambah itu boleh mempengaruhi iklim Dalam atmosfera juga ada banyak gas-gas toksik Yang beracun Semua itu kita akan belajar Sebab itu uh, sangat penting untuk kita menentukan Dan juga memahami uh, Kandungan gas-gas itu Bagaimana kita boleh Uh, menangani masalah gas-gas yang tidak tidak seimbang. Kemudian iklim boleh jadi bencana. Tadi kita lihat iklim sebagai sumber tapi iklim juga boleh jadi bencana. Iklim macam jerubu, ha, huh? uh, banjir, kemarau, siklon, ribut semua itu akan uh, menjadi bencana sekiranya kita tidak menangani masalah itu. Dan kita akan memberi tumpuan. Satu kuliah akan diberi tumpuan huh, kepada bencana. Okey? Itu ialah salah salah sebel sedikit pengenalan tentang kenapa kita perlu mengkaji tentang iklim. Mungkin saudara-saudari ada sebab-sebab sendiri ha, untuk mengkaji, uh, mempelajari tentang iklim. Okey, uh, sebelum kita masuk tentang ini, khusus banyak untuk kuliah ini adalah berkaitan dengan uh, pendahuluan dan juga uh, sebagai panduan ha, dalam kursus ini. Macam mana? Ha, kita lihat prasyarat dikenakan untuk pelajar yang minor dan major saja. Yang pelajar yang ambil sebagai elektif, no. Tak ada. Okay? You boleh terus ambil. Saya tahu ada beberapa orang dari luar pusat, matematik dan juga biologi, dia mau ambil sebagai elektif, that's okay. Tapi kalau nak ambil sebagai minor dan major, kena lulus geografi fizika. So, sekiranya anda belum lulus lagi, you kena gugurkan khusus ini ya. Untuk major dan minor saja. Ha? Bukan elektif. Uh, kumpulan tutorial saya pun sudah paparkan dan tempat tutorial adalah di uh, bilik Makmal Physical Geography di uh, pejabat IK atas. Ha? Untuk uh, geografi fizikal kita adakan tutorial sana juga kan. Ha? So tempat yang sama saya sudah paparkan dua kumpulan saja kat situ. Nanti you daftarkan nama. Ha? selepas kuliah ini buku rujukan uh, semua ini ada dalam perpustakaan sila pergi uh, ambil uh, buku itu juga ada dalam dalam perpustakaan ada ini ialah buku lama uh, buku pertama saya keluarkan sudah lama mungkin tak jumpa lagi di dewan bahasa tapi dalam perpustakaan pasti ada ini buku ditulis saya bersama dengan beberapa rakan atmosfera buku lama yang ditulis oleh Datuk Shamsani dan Prof Shaharuldin memang juga boleh kita gunakan semua rujukan itu agak penting untuk kita buat esay. saya haraplah jangan baca seluruh buku kita buat baca-baca bahagian yang tertentu yang berfokus kepada kita punya tajuklah Okay, memang kalau nak baca seluruh buku itu uh, suka sedikit. Ha? Jangan pula ha 100 harap bergantung kepada nota kuliah saja. Kita kena baca untuk tambah sedikit ha? uh, pengetahuan sebab setiap hari ada pengetahuan baru. Kalau kita tak baca buku itu, memang kita akan Hadkan ke kepada kuliah saja. Sebenarnya kuliah itu hanya satu uh, macam latar belakang ha? diberikan dalam sebarang topik anda perlu mengembangkan ha, pengetahuan dengan membaca bahan-bahan yang lebih. Saya tahu semua orang ada banyak kerja, ha, tetapi nak dapat maka baik tentu sekali kena keluar daripada kuliah. Kalau saya bagi 10, 10 point, nanti exam, you bagi point itu balik kepada saya, saya tengok itu, eh, itu point saya. Memang tak ada um, ha, tak, tak, ada, ha, saya tak boleh bagi maka yang baik. Tapi bila saya baca, eh, ini baru, ha, mana dia baca benda ini. Ha. So, saya pun gembira lah kan. Untuk mereka yang suka gunakan bahasa Inggeris, bolehlah rujuk kepada Christofferson. Buku itu juga ada dalam perpustakaan. Dan saya juga ada reka laman web, ha. Untuk khusus ini, tetapi laman web itu cuma untuk interaksi antara pensyarah dengan pelajar saja dan um, kita boleh bincang-bincang, ha, tanya soalan dan macam-macam dalam web dan juga uh, boleh digunakan untuk uh, bacaan tambahan kita tak boleh guna web itu untuk menggantikan buku. Okey? Dan ada banyak web blog itu memang tidak rasmi itu kita jangan rujuk kepada dia. Dalam esei, bila kita nak rujuk kepada web atau laman, hanya laman rasmi macam laman kerajaan, jabatan kerajaan, uh, laman World Meteorological Organization itu semua rasmi, United Nations semua itu okey. Uh, kalau nak rujuk kepada laman Chan Ngai Weng tu, hmm, janganlah sebab dia dia bukan rasmi. Dia persendirian. Ha? Okey? Nak dapat sedikit pandangan itu okeylah kan? Saya tahu semua orang suka guna ha, komputer, guna smartphone dan sebagainya. Dan nanti mungkin juga kita boleh uh, rujuk kepada Facebook. Saya pun akan guna Facebook untuk menghubungi anda. Ha, nanti you friend saya, Yuk, saya akan pamirkan ha. Okey itulah lama-lama nak. Yang atas itu ialah untuk khusus ini. Anda boleh tanya soalan, boleh berbincang dalam blog itu. Tetapi hanya khusus berkenaan dengan khusus ini saja ha. Jangan bincang soalan-soalan yang luar, jatuh di luar khusus. Ha. Biasa siswa tak datanglah ataupun cinta lah ataupun cerai lah semua itu jangan sekalipun ha? hanya tanya soalan iklim dan cuaca saja ha, itu blog dia dan you boleh masuk tengok ha? okay lepas itu you boleh you boleh daftar dan bagi komen ha? tekan tekan dalam komen ha? dia akan keluar satu kotak macam ini type lah kan Prof Chan is very lazy he has not updated his blog for a long time but I like his jokes lepas tu tekan publish semua akan nampak ha. So kita guna peralatan itu untuk ha memencang satu sama lain. Ha memang nak jumpa face to face itu sekarang agak sukar. You pun sangat sibuk, saya pun sangat sibuk ha. So ini malam-malam ha kita pun boleh berinteraksi. Pukul 12 malam ha boleh juga jawab. Okay, uh, khusus ini ini adalah uh, ringkasan atau sinopsis apa yang kita akan belajar sepanjang kursus ini um, Pertama kali Kita akan memberi tumpuan kepada matahari Sebagai sumber tenaga tunggal Tak ada matahari semua tak ada So kita akan Beri perhatian Tentang bagaimana Matahari menggerakkan semua sistem cuaca Bagaimana awan ha, dibentuk oleh uh, Tenaga matahari Bagaimana angin berlaku macam-macam Uh, perkaitan matahari dengan bumi dan juga peralihan musim, uh, interaksi beberapa atmosfera dengan hidrosfera dan sfera yang lain yang saya rasa sebab sedikit ini anda telah belajar dalam geografi fizikal dan uh, tumpuan diberi kepada atmosfera dan proses-proses dalam atmosfera seperti pembentukan hujan, pembentukan angin, uh, tekanan dan lain-lain. Kemudian kita akan memberi fokus kepada pencemaran udara dan bagaimana dikaitkan kepada iklim. Iklim mikro di bandar, kenapa iklim bandar itu berbeza daripada iklim di luar bandar. Ciri-ciri dan sumber air, sebab air itu ialah satu unsur iklim juga. Kestabilan atmosfera, apakah atmosfera yang stabil, yang tidak stabil. Jisim udara, ada jisim udara yang panas, yang sejuk. Uh, bagaimana dia mempengaruhi iklim kemudian uh, gejala atau fenomena yang besar itu pemanasan global akan diterus beri satu kuliah bencana iklim dan sumber iklim juga satu kuliah kemudian uh, aplikasi iklim dalam uh, berbagai sfera atau bidang khususnya seni bina dengan iklim bagaimana iklim mempengaruhi seni bina okay, dan bagaimana seni bina boleh diadaptasi kepada iklim yang sesuai uh, iklim dengan pertanian, iklim dengan kesihatan. Kesihatan boleh diganggu oleh iklim sebab bila berlaku jerebu, bila berlaku uh, kepanasan macam sekarang, ha, uh, denggi, uh, Penyakit denggi pun merebak macam-macam berlaku, uh, Sebab iklim mempengaruhi uh, yang vektor yang membawa penyakit, uh, Sebab itu sangat penting kita memahami. Kemudian a uh, Akhir sekali, kita akan meneliti pada penghujung kuliah bagaimana manusia mempengaruhi dengan iklim. Okay? So, secara ringkas itu adalah perkara yang kita akan mendekati dan mempelajari. Dan sekiranya ada dari semasa ke semasa, ada isu semasa yang hangat berkaitan dengan iklim, kita juga boleh memberi fokus kepadanya. So, itu objektif-objektif khusus, saya rasa semua orang faham. Ha? Anda boleh baca saja. Ha? Lebih kurang sama seperti ciri-ciri khusus tadi. Semua benda itu kita akan belajar. Khusus itu merupakan bercorak kuliah dan ada tutorial. Setiap minggu satu jam, dua jam kuliah dan dua minggu sekali ada satu jam tutorial. Okay? Tutorial akan mula pada minggu kedua, minggu depan. Lepas minggu ni, you kena daftar. Lepas tu, you hadir kepada tutorial. Dan topik tutorial pada hujung kuliah ini saya akan paparkan. So, dalam kuliah itu jangan, cuba jangan lewat. Ha? Lepas kalau lewat pun masuk diam-diam saja di belakang. Jangan masuk tengah-tengah ini sebab tadi ada orang masuk tengah-tengah. Uh, itu kamera sudah nampak you belakang. So masuk di tepi. Ha? Okey. Jangan cakap, jangan bising. Okey, uh, perkara itu sangat penting. Dalam semester lepas, ha, khusus ini juga saya ada mengajar. Saya tangkap tiga orang. Kopi, ya, dia kopi daripada laman, kopi dari buku, saya boleh dapat. Sekarang USM ada peralatan yang canggih. Peralatan yang canggih, mana kita masuk you punya kerja atau laporan dalam uh, perisian itu, Perisai itu akan cari di seluruh dunia. You rujuk kepada apa saja dia sudah tahu. Kemudian akan keluar merah. Perenggan itu diambil daripada Chan Ngai Weng. Perenggan itu ambil daripada Wan Roslan Ismail. Semua sudah tahu. Dari buku mana, jurnal mana. Jangan sekalipun ha, pergi ambil dari itu dan tidak merujuk kepada dia. Kalau kita ambil, tak apa. Lepas tu kita rujuk ini. Dikata oleh Prof Chan ke apa rujukan dia ada. Tapi jangan seluruh esay pun rujuk pada orang lain. Tinggal you punya kerja mana? Ya, tengok seluruh esay. Ha, ke surah 1 sampai 10, semua rujuk orang lain. Kita tulis satu ayat saja di belakang. Tamat. <tuk> itu bukan kerja you. Ha? Okay? So kita kena pandai-pandai. So USM pun sudah ada dasar plagiarisma. Dan plagiarisma itu we uh, see, uh, melihat sangat serius uh, benda ini. Sekiranya orang ditangkap plagiarisme, pelajar itu terus sekali akan dapat kosong dalam kursus ini. Tetapi sangat serius pun boleh dibawa nama naik kepada uh, tata tertib dan jika didapat salah boleh disingkirkan. Nah, saya harap jangan berkarya dengan berlaku. Sebab itu untuk esay saya akan, uh, kalau ada 50 orang dalam kursus ini, saya akan bagi setiap orang satu esay, satu topik. Jadi tidak ada kemungkinan kita boleh salin daripada kawan. Okey? Setiap orang satu esei yang tersendiri. Ya? Okey, semua benda ini jangan buat ha, dalam kelas. Saya tahu ha? ini ada SMS. ah. Ha? saya tengok ada belakang itu. lelaki ha? itu SMS yang depan itu pernah dia jawab ting tong, ting tong, ting tong macam itu. Ha? lepas lepas kuliah boleh bincang. Jangan dalam dalam kuliah jangan bincang. ah. Ha? Ha? semua perkara itu harus diharamkan. Ha. Tidur, bercakap, berbising, berbaju macam itu. You, you ingat saya saya cakap bohong. Masa saya ada sabbatical di uh, Memphis dah di USA pada musim panas, perempuan datang macam gitu pakai. Sebab sekali kenapa you pakai macam itu? After this I'm going swimming. After this I'm going swimming. So saya pun cakap, after you go swimming then only you change. Okey, uh, penilaian khusus grade anda dalam kursus itu adalah berdasarkan kepada satu ujian uh, pertengahan 5%, satu seminar uh, semasa tutorial kita kena bentang, semua orang kena bentang sekali dan itu juga diberi 5% ataupun uh, boleh kita gantikan uh, seminar itu dengan uh, kajian luar. Sekau kalau you pilih nak buat laporan kajian luar, uh, kita boleh pilih Tama bentang. Ada orang mungkin su suka nak bentang. Nak buka mulut pun su su suka sikit. Jadi buat laporan lah. Okay. Kemudian esay 20% ha? dan uh, hanya 2,000 sampai 3,000 perkataan saja. Esay itu dan uh, peraturan semua itu ada kat situ. Uh, hanya email saja kepada hgf227 at yahoo.com. Untuk berhubung dengan saya, guna email itu saja. Jangan pakai email USM saya. Sebab USM punya email dia uh, dia punya apa ni? Jumlah uh, size dia yang diberi adalah terhad. Kalau semua orang hantar AC dia akan tenang balik. So pakai yang Yahoo tu ha, okey. Untuk hantar AC itu hantar sekali saja. Saya tahu ramai orang bimbang lah. lepas tu hantar kan. Tunggu satu hari tak ada balasan. Dua hari, hal lagi tak ada balasan. Tunggu satu minggu tak berdaya. Dia tak tunggu sampai satu minggu. Hari tiga-tiga dia hantar sekali lagi. Lepas tu dia tunggu dua hari. Tak ada. Hantar sekali lagi. Saya dapat ada satu orang hantar tiga email. Tiga email mengandungi tiga esay. Esay sama lah. Tapi orang itu tiga sekali. Kalau lima puluh orang darab tiga itu. Saya punya Yahoo pun akan meletup. Tunggu uh, satu dua minggu lah. Sebelum saya akan jawabkan. Sebab saya sangat sibuk. Ha? Mungkin saya sedang baca esay orang lain. Okey, uh, peperiksaan akhir itu 70% uh, mengandungi uh, empat soalan. Kena jawab empat soalan esay. Saya akan tawarkan lapan tajuk, jawab empat. Ha? Dan uh, semua tajuk akan keluar. Tak ada kita boleh kata, ini saya tak suka topik ini, saya boleh buang. Itulah ha, bergantung kepada anda sendiri. Okey, dan kajian luar akan dibuat di Taman Negara Pulau Pinang pada Mac 8. Itu ha, dekat saja. Cepat cepat bot lah. Kalau tidak nanti masuk dalam ha, uh, sangat lewat kita itu tidak ada masa. Okey, masa kita masih fresh kita buat. Sekiranya anda sudah pergi taman negara dalam geografi fizikal pernah pergi ya. Ha? Ha, kalau tak pergi boleh pergi lah kan? Ha? Atau kalau ada cadangan yang lebih baik, ha? mungkin kita boleh ha? consider. Okey, sebenarnya setiap tahun saya bawa mereka pergi. Kita akan jalan masuk, ha? tunggu dekat. Pintu Sungai Dua, bas akan bawa pukul 8 sampai ke sana. Kita trekking masuk satu jam. Kita buat banyak aktiviti. Kita akan uh, memantau unsur-unsur suhu, pelembapan dan lain-lain. Dan boleh buat sedikit uh, uh, pemantauan kualiti air dalam sungai. Dan uh, boleh kita juga melawat uh, ada pusat. Uh, konservasi penyu dekat sana. Kalau anda bernasib baik, bolehlah bermain dengan penyu. Ya, yang kecil punya lah kan. Dan masa balik kita duduk bot saja sebab sudah penat semua orang. Okey? Sudah tentukan lah. Ha? 8 Mas, jangan balik kampung. Saya tentu awal tu. Great semua orang tahu lah, ha? berdasarkan kepada PGNK ni. Tapi itu adalah maklumat saja. Ha, ini saya ambil dari semua banyak tahun lah, secara purata hanya 5% daripada pelajar dapat A. Saya harap tahun ini boleh meningkat jadi 10, 20 peratus. Ha? Ada orang gagal juga. Ha? Untuk last, last semester yang tiga orang AC itu kosong, dia gagal. Sebab peperiksaan pun tak baik. YDP ada kat situ. Ha? Nah, ha. Gambar itu geografi fizikal. Ha? Saya ambil exam. Nasib baik saya tak tunjuk Betty punya gambar tu. Okey, jadual kajian luar, jadual uh, semua ini ada. Okey, sila beri perhatian kepada ini. Kajian luar pertama 8 Mac, kemudian diikuti oleh ujian 3 April. Seminar itu ditentukan semasa tutorial dan tarik serah esei ialah 4 April. Pukul 5 petang, esei saja. Ha? Pemeriksaan akhir sila rujuk kepada jadual yang akan keluar nanti. Itu ialah senarai kuliah satu saya pergi satu demi satu. Ha, hari ini kuliah pertama pengenalan ha, sudah buat semasa sekarang. Uh, kuliah dua dan tiga adalah pendekatan sistem sfera dan lain-lain itu akan buat uh, pada hari Kamis. Jangan bincang, okay? Kuliah Minggu kedua, kuliah empat dan lima, kita akan fokus kepada sistem suria, matahari, tenaga. Ada dua, dia kan sebab kuliah itu besar, dia splitkan kepada dua bahagian. Uh, minggu ketiga, kita akan meneliti tentang musim dan iklim. Ada dua bahagian juga. Ha? Satu bahagian diberi tumpuan kepada uh, empat musim, ya bunga musim bunga musim panas musim luruh dan musim dingin bahagian dua kita beri fokus kepada musim di Malaysia sebab Malaysia tidak ada empat musim tapi kita ada musim kering dan musim tengkujo ha. kemudian 8 Mac dalam minggu minggu tiga kita akan pergi kajian luar okay nanti saya akan memberi uh, maklumat tentang macam mana apa nak bawa dan sebagainya kita kena bayar sedikit tu untuk bas ha? RM5 untuk bas dan RM10 untuk bot. Pengangkutan. Makanan you bawa sendiri, ha? Kuliah minggu 4, kuliah 8 dan 9 kita fokus kepada atmosfera. Kemudian, minggu 5 kita fokus kepada ozon dan pencemaran udara. Ah, ha, topik itu sangat penting. Ha? Adakah anda mau kahwin semasa Jerubu? ataupun semasa banjir. Ada juga sebab tarikh sudah ditentukan 1-2 tahun lebih awal. Masa itu datang jerebu, datang gangan banjir, kahwin juga. Takkan tak nak, nak tak tangguh pula kan? Nah, ha. so Kemudian minggu enam, kita akan tumpu kepada iklim di bandar. Ciri-ciri ha. iklim di bandar. Saya rasa ini sangat menarik. Ha. Sebab semua kita semua duduk dalam bandar sekarang. Ha hanya sebilangan kecil penduduk masih tunggu ha, tinggal di desa. minggu tujuh, kuliah empat belas dan lima belas, kita fokus kepada kestabilan atmosfera. tetapi untuk kuliah lima belas itu, kita adakan ujian tiga April di sini. Okey, ujian akan diadakan semasa kuliah lima belas. Tak ada kuliah lima belas. Kuliah lima belas ialah ujian. Selepas ujian, next day saja kena serah esay. Jadi sebaik-baiknya serah lebih awal lagi bagus, kita boleh fokus kepada ujian. Okay. Dan serah esay itu kepada email ini, ya, jangan email lain. Minggu 8 adalah cuti pertengahan semester. Ha, kita balik kampung. Ah, ini saya takut dia balik kepada ini. Saya sangat bimbang sebab kalau kita ada budak-budak Sarawak, sahabat Sarawak, dia sudah tempat tiket dia. Lebih awal. Ha? Minggu 8 itu cuti, barangkali hari Jumaat, hari Kamis, dia sudah nak balik. Nanti saya ujian sudah tentukan, 3 April dia tak ada macam mana. Saya tak boleh ganti. Ya. Okey, ya. please. <nings Noise> Jangan minta saya ganti. Okey, minggu 9 selepas kita balik daripada cuti, saya beri fokus kepada pemanasan global sebagai fenomena yang sangat besar. Semua negara sangat takut dah ha, tentang perkara ini. Kuliah 17 seni bina dan iklim. Bagaimana seni bina itu ha dipengaruhi oleh iklim? Minggu 10 tumpuan diberi kepada agro iklim pertanian dengan iklim. Betapa baiknya kalau kita boleh ada kajian luar kat Cameron Highlands ah. Ha? Kalau kita boleh cuba usahakan kalau boleh ha. Kuliah 19 iklim dengan industri. Industri termasuk semua jenis industri. Industri pembuatan, industri pembinaan, industri pelancongan, ha. Industri kecil, IKS, ha. Industri kecil dan sederhana IKS macam membuat batik belacan semua itu dipengaruhi oleh iklim. Kemudian minggu 11 kita beri tumpuan kepada bencana dan iklim dan kesihatan. Okey. Minggu 12 belas, dan adalah fokus kepada air, lembapan. Bagaimana air itu mempengaruhi iklim dan juga mempengaruhi manusia. Sekarang cakap pasal air sudah ada masalah kan ha, di KL ha, sudah banyak tempat tidak ada air ha, sebab musim kering orang guna lebih banyak air ha, satu hari mandi lima kali tapi air sudah tak cukup Malaysia sangat bertuah you tengoklah ni ha, di luar negara itu nak dapat setitik pun sangat susah perempuan tidak dapat ke sekolah kenapa? Sebab tugas setiap hari pergi ambil air saja. Ha? Kena jalan ber 5-6 km pergi balik itu. Ha? Barangkali satu hari kena pergi dua kali. Ambil satu tong saja. Kasihan kan? Tapi di Malaysia kita ada terusan. No problem. Minggu 13, fokus akan diberi kepada cuaca, definisi dan kumpulan udara dan juga Uh, sistem cuaca yang ganas ya, saya panggil sistem cuaca ganas seperti siklon, hurricane dan sebagainya minggu 14 adalah ulang kaji ya. semua ada dua kuliah itu sekarang beri tumpuan kepada ulang kaji dan uh, saya akan bincangkan juga uh, bagaimana nak mendekati soalan peperiksaan semasa minggu 14 So jangan ketinggalan ha? ataupun balik kampung terus saja. Ha? Minggu 15, minggu ulang kaji itu tak ada apa. Ha? Masa itu you boleh balik. Dan peperiksaan akhir minggu 16 sampai 18. Okey, itu untuk mengingatkan anda untuk daftar untuk tutorial. Tutorial akan diadakan di dalam makmal itu. Bilik saya adalah di bangunan C11. Ha? Bilik 114. Iaitu di tepi SK2. Sekiranya nak jumpa saya, ha, datang secara berkumpulan. Ah, uh, sila cek ah, ha. semak tengok yummy time table, adakah sesuai tak? Selasa 1 sampai 2 dan Rabu 1 sampai 2. <tuh. tuh>. Tak boleh. Boleh lah waktu makan mah. Saya sengaja buat sebab saya tahu semua orang Terutama sekali kawan kita dari PPIP itu dia memang tak boleh masuk mana-mana pun. Kita hanya mengorbankan satu saja hari untuk masuk tutorial waktu makan. Jadi kita boleh makan sebelum itu dengan cepat. Ha? Khusus iklim dan cuaca itu selain daripada memberi objektif Uh, pengajaran dan pengetahuan saya harap juga uh, kursus itu membawa mesej lestari kepada anda sebab kursus itu memang bersifat cinta alam memahami iklim dan alam lepas tu cinta dan bagaimana kita dapat uh, membantu uh, konservasi dia so banyak aktiviti kita akan usahakan untuk cinta alam termasuk lawatan ke taman negara Ha, semua itu gambar-gambar di Taman Negara. Ha, perkara yang kita akan buat mengukur iklim meng, ha, dan juga kita mungkin ada satu tutorial ha, dalam masa itu, dalam hutan. Ada tutorial dalam hutan, ha? Ha, kan seronok. Okey, itu ha, beberapa gambar saya. So untuk khusus ni saya, saya juga haraplah kita akan semua sasaran dapat A lah. Jangan sasaran dapat C. Dapat C jatuh sikit dapat donkey tau. Kita sasaran mesti sasaran A. Kalau jatuh sikit pun A minus atau B plus. Okay. Nombor dua kali saya suruh panjat tiga kali. Ha? Mungkin anda tanya saya bila mau mau tak panjat kali nombor empat saya pun nak ikut. Saya takut nak panjat nombor empat sebab empat itu mati dalam Cina itu. <laughs> <laughs> Tapi saya sudah tua lah, saya cukup tiga kali sudah cukup. Huh? So, itulah uh, maklumat sekiranya nak jumpa saya dan email pun ada saya rasa untuk kuliah hari ini kita berhenti di sini saja dan kita akan sambung pada hari Kamis waktu yang sama.